bercakap tentang Malaysia juara diplomasi aman usaha pelan damai Myanmar dan kalau kita pun dah tahu eh yang mana negara kita Malaysia ini sebagai pengerusi ASEAN uh, 2025 yang mana negara kita ini antara pemain utamalah eh dalam uh, diplomasi aman serantau khususnya dalam usaha untuk penyelesaian krisis Myanmar yang uh, berlarutan sejak rampasan kuasa tentera pada tahun 2021. Jadi untuk bercakap tentang perkara ini kita ingin bersama dengan Dr. Amir Fawaz Muhammad Yasid uh, pesyarah kanan Fakulti Sains Pertabiran dan pengajian Polisi Universiti Teknologi Mara Assalamualaikum Doktor Waalaikumsalam Apa yeah. khabar? Alhamdulillah <tuh -tuh. saya sedia sihat Doktor sihat eh? Alhamdulillah Terima kasih. Okey, sama-sama. Okey, sebaik saja Malaysia mengambil alih sebagai pengerusi ASEAN pada tanggal 1 Januari. Tempoh hari, Malaysia terus melantik utusan khas pengerusi ASEAN mengenai Myanmar, iaitu Tan Sri O, okay, ataupun namanya Tan Sri Osman Hashim dan seterusnya Perdana Menteri sendiri bertemu dan juga berbincang bagi kedua-dua kedua belah pihak bagi bercakaplah tentang isu Myanmar ini. Jadi bagaimana Doktor melihatlah tentang usaha perdamaian yang dibuat oleh Malaysia. Okey, terima kasih. Ah, uh terima -huh. kasih. Terima sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak Malaysia hari ini yeah. di atas kesediaan untuk menyambut saya. Uh -huh. So, kalau kita tengok pelantikan Tan Sri Osman Hashim uh -huh. pada bermula bulan Januari 2025 mm -hmm. sebagai special envoy ataupun utusan khas yeah. uh, bagi perunding cara untuk uh, untuk krisis Myanmar. Mm -hmm. Kita tahu kejatuhan kerajaan Myanmar pro demokrasi pada tahun 2001 dan digantikan semula dengan mm -hmm. pemerintahan tentera. Mm -hmm. Dan kalau tengok sejarah Myanmar sendiri pun dia memang banyak permintaan tentera daripada hmm. awal penubuhan zaman British dan selepas mendapat kemerdekaan hmm. so dipegang oleh tentera. Hmm. Jadi melalui pelantikan Tan Sri Osman Hashim yang saya lihat satu figura besar dalam bidang hubungan antarabangsa hmm. utamanya keretif beliau yang pernah menjadi sebagai ketua sentiasa Kementerian Luar Negeri yeah. dan juga selepas setelah menjadi uh, Special Envoy ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, Duta Besar ke Washington, yeah. Tau Pusat Malaysia. Jadi saya merasakan bahawa pemilihan Tan Sri Uthman sebagai uh, ni, perunding cara adalah pilihan yang tepat. Yeah. Uh, Melihatkan latar belakang diplomatik uh, beliau sebagai seorang ah uh, pakar dalam buah antarabangsa tetapi melibatkan diplomasi uh -huh. dan isu Myanmar kerajaan TN uh, yang dipentad oleh kerajaan junta pada ketika ini uh -huh. kita tahu stand ASEAN adalah untuk tidak mencampuri hubungan uh -huh. uh, dalaman hal ehwal dalaman sebuah negara uh -huh. akan tetapi konflik yang berlaku di Myanmar ni perlu ada satu jalan penyelesaian uh -huh. sebab kita tengok kalau kita tak selesaikan dia akan menyebabkan banyak isu melibatkan keselamatan serantau terutama uh -huh. melibatkan isu-isu seperti pelupaan migran uh -huh dan isu Rohingya stateless stateless person dan yeah. saya jangkakan kita perlu berikan masa sebab yeah. uh, walaupun kita dah melantik special envoy yeah. uh, seperti uh, Tashi Othman yeah. tapi perlukan masa untuk berunding dengan junta sebab yeah. macam kita kata Permintaan junta ni amat berbeza dengan yeah. pemerintahan yeah. negara seperti Malaysia yang demokrasi yeah. ataupun Brunei absolut monarki yeah. jadi uh, kita perlukan berikan sedikit masa yeah. dan uh, dan saya yakin dengan pengalaman, kebijaksanaan Tan Sri uh -huh. Insya insyaAllah mungkin kita mungkin boleh uh, dapat sedikit uh, impak atau perubahan yang besar dalam menyelesaikan konflik yang berlaku pada uh -huh. ketika ini. Ya, atas sebab itulah Malaysia sebenarnya banyak juga berhubung dengan uh, pelbagai pihak berkepentingan eh, dalam nak menyelesaikan perkara ini dan itulah terbitnya konsensus lima perkara ya. ataupun uh, 5TC, 5... Uh, five Point Konsensus yang mungkin menjadi antara titik rujukan lah, eh. ya. uh, bagi uh, pendamaian untuk mereka yang bertelagah ini dan selain untuk uh, meningkatkan bantuan kemanusiaan ya. di sana. kan. Jadi bagaimana um, doktor mungkin melihat 5PC uh, ini dilaksanakan nanti? Okey, kalau kita tengok pada 17 April 2025, uh -huh. Datuk Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri telah berjumpa dengan rakan sejawat Thailand yaitu Petonthasinawatra, uh -huh. dan pada itu Datuk Seri Anwar berpeluang -ber untuk berjumpa dengan pemerintahan Junta, lah, wakil pemerintahan Junta di Bangkok, yeah. dan kebetulan kepada itu berlakunya isu Uh, gempa bumi yang mm -hmm. berlaku di di Myanmar dan Malaysia telah menghantar satu pasukan tim perubatan mm -hmm. daripada daripada Akta Malaysia melibatkan Kor kesihatan diraja dan juga pasukan operasi mencari milamat smart. Ah okay. uh, dan kita tahu kita dah hantar pasukan di sana dan pada ketika itu uh, berlaku juga rundingan di mana kita minta keselamatan mm -hmm. keselamatan pasukan pengaman tersebut yang berada di uh, Myanmar. Mm -hmm kan sebagai tahu kawasan tersebut masih lagi bergolak ketika sebelum berlakunya uh, gempa bumi mm. so uh, daripada inisiatif itu kita melihat bahawa selain pada memulakan pendekatan diplomasi seperti rundingan kita lantik uh, special envoy mm. kita juga memberi bantuan dari segi kemanusiaan mm. dan mengambil kira berlakunya uh, gempa bumi tersebut selain pada menghantar bantuan ketenteraan mm. uh, tentera Myanmar juga telah memastikan keselamatan pasukan operasi penyelamat kita mm. dan uh, dan di mana berlakunya gencatan senjata mm. Uh, kalau tidak silap saya, dua hari selepas kita menghantar pasukan uh, perubatan dan juga uh, SMART hmm. untuk menyelamatkan uh, mereka yang terjejas dengan gempa bumi. Jadi di situ kita melihat satu pemulaan yang baik sebenarnya sebab kalau sebelum ni berlakunya um, pertikaian ataupun pergolakan di antara kumpulan tentera Malaysia dan juga tentera Pertahanan Junta hmm. tetapi disebabkan berlakunya... Uh, isu bencana alam, so dia memberikan satu ruang kepada Malaysia untuk uh, kira kita killing two birds with one stone, serampanu mater, mm -hmm. mengintas bantuan dan juga cuba untuk negosiasi ataupun memberi cadangan ataupun nasihat kepada pemerintahan Junta yeah. untuk mencari langkah sesuaian untuk meredakan ketegangan konflik yang berlaku di antara rakyat Myanmar dan pemerintahan Junta pada ketika ini dan mm dan dan kalau kita, kita tengok ini. pada ketika ini saya rasa masih lagi special envoy kita masih lagi berunding dengan Perintah pemerintah drama walaupun kita tengok pentadbiran kerajaan Myanmar ni bersifat close door policy sebab uh -huh. pentadbiran junta ni amat unik dia uh -huh. melibatkan banyak kerahsiaan dan technicality so apa yang saya boleh kata selain pada mantan bantuan kemanusiaan uh -huh. melibatkan uh, ni bencana alam uh -huh. kita boleh gunakan tragedi yang berlaku ni sebagai satu Uh, lonjakan positif hmm. dalam membawa rundingan yang kita jalankan ini melalui pemilihan special envoy ini hmm. ke satu tahap yang kehadapan, hmm. uh, mungkin kita boleh uh, memberikan beberapa lagi cadangan hmm. ke, terhadap uh, bagi menyelesaikan hmm. konflik yang berlaku di Myanmar pada ketika ini. Ya. Kalau kita lihat apa yang doktor katakan tadi, ienya bukannya sesuatu yang mudah ya. ya dan juga ianya mungkin mengambil masa yang uh, begitu lama ya Betul. untuk kita nak menyelesaikan hmm. uh, konflik ini agar ianya tidak berlarutan. Dan anda kata kalau kita tidak menyelesaikan perkara ini, saya rasa ianya mungkin akan menggugat keamanan di peringkat serantau ASEAN. Macam mana doktor melihat perkara Betul. ini? Betul. Saya berpandangan apabila konflik dalaman melibatkan uh, you know penentangan uh, entah ni puak-puak rakyat ni pergerakan revolusi rakyat Myanmar ni hmm. di dengan junta di Myanmar ni hmm. dia bukan saja menimbulkan konflik dalam konflik keselamatan hmm. dalam Myanmar hmm. tapi negara-negara serantau sebab kita hmm. tahu terdapat beberapa isu melibatkan keselamatan bukan tradisional yeah. contohnya Myanmar juga dikenali sebagai uh, salah satu negara yang ada masalah hmm. pengeluaran dadah memang yeah. terletaknya kawasan segi tiga emas kawasan pengeluaran dadah dan juga isu stateless person uh, iaitu ini uh, golongan kaum Rohingya Baik. yang telah uh, kita scattered hmm. all over South Asian nation, terutamanya di Malaysia hmm. dan kita tengok ada penempatan Rohingya contoh di Bukit Malut, hmm. Langkawi dan juga di uh, Selayang hmm. so dia bukan sahaja menyebabkan ketidakstabilan dalam negara-negara hmm. tapi serantau macam kita sekarang dah ada uh, komuniti puak Rohingya, persoalannya hmm. di sini yeah. uh, berapa lama lagi kita nak uh, kita tahu hmm. kaum Rohingya ni mungkin dia tak akan pulang ke negara, negara asal dan tempo yang terdekat. Hmm, uh, dan mengambil pendekatan mereka dah buat penempatan dan sebagainya. Hmm. Jadi isu ni akan berlaku menyebabkan uh, satu hmm. konflik di mana rakyat tempatan hmm. mungkin akan rasa tidak selesa Baik. mungkin akan ada asimilasi berkahwin hmm. dengan hmm. Uh, masyarakat Rohingya. Hmm. Persoalan yang yang mungkin saya boleh tujukan hmm. ini, sejauh mana perkara ini akan berlaku hmm. dan menyebabkan kita takut hmm. ke hadapan. Hmm komuniti ini mungkin akan mendapat kewarganegaraan dan ada, betul. akan ada isu yang berbeza. Itu yang berlaku. yang paling kita risaukan sekarang ini. Yes, betul. Okay. Kita kesentukan masa doktor. Baik. Nanti kita akan bincang lagi tentang perkara ini. Terima kasih insya-Allah buat Dr. Amir Fawaz Muhammad Yasid, pencerahkan Kanan Fakulti Sains Pertabiran dan Pengajian Polisi Universiti Teknologi Barat. Terima kasih. As doa.